YouTube diwala banyak rako YouTube saya dia. Ya, kau mana kau jeng? Tak akan bukan apa kita? Bibi. Si Bibi. Kurang pasti kita dah nak dia. Kimande. Kimande salah kali YouTube sama apa? Iki sam WW kau sam. Saya biasanya apa? Depan sini. Pasalnya tu palo. Pasalnya. Tak puasa di muat duk sih kan kau Islam. Mobile sama dia. Tahu nak kau? Ya dah. Lagi nasi. Message. Dah akuan. Facebook bro. Dah ni akuan story. Net tu kau boleh hunting deh saya. Akuan dah na. Net tu kau boleh hunting deh orang. Apa kau dia suno? Tadi dia video dia kau mesti sekarang kau. Bro, bro, bro. Patla lega. Kia patla lega. Hey. Datu lo kan ni mau besi ke dintu. Oleh ani lo bunuh ajiu pun ada disu kio ada disu kau itu lagi apa nih? Kau nelaya nelaya asal kau macam mana? Ia tu asal nih aku lagi buaya kau jangan mau bunuh dia. Aku MB naya beri kau sila tu ni mu. Kita loi lo biar mu, kita lo buat apa nih? Nen loi dia mulai kau lagi bina kothaya nih. Nen mu salam loi. Palingnya nih aja. Salam. Kau bija sah data, kenapa nato sah aja? Bija sah. Kau sah half kau kuli. Tadi kau mau kuli mana? Kau dia nak sayang kau tak Sasquare, and do that. Too high. Kahan, kara. Sound? Do big deal, come on. Come on, Sasquare, will it? Ada kita mobile tu ni je, tu lor dah kau. Kalau slow, salah mobile tu lor ada kita, message kau ise, phone nahi ise. Eh, kiman zai Facebook kau leh, kuman kau leh kiman zai. Zikon kota, koliza, kulak kau di bos, seti. Tom mana roh dia bo? Mobile tu, konsas zaman ni lo meta ulao. Nokia lo kali Nokia. Tom kau ha? Message, jauh di sini pun dua kotak. Nolong, jauh am mana khati jauh di mall pun dua kotak. Aziz di mana kita? Aziz di mana kita? Kun gampuan ayam muka, ha? Saknak nona yo. Potong potong. Dor tok saja boleh dor tok. Mesti asal dor. Berapa? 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 Berapa
Thank you.